stay safe. Be home, Domingo suggests. Just stay safe. Assalamualaikum, Je. Assalamualaikum. Mana ni, Je? Ah, entah. Mandu berjalan. Mana? Biasalah. Kemana ya? Kemana? Tea, coffee break. Mencari kopi. Di mana? Di mana? Di mana? Kopi di mana? Impiana Jaya. Impiana Jaya. Terus kan? Impiana Jaya kan? Di mana kan kopi? Home season? Flavor. Home flavor, geng. Oh, okay, okay, okay. Home flavor, kopi. Jalan kaki saja, geng. Sana. Nak suka kereta. Sana ada berita baru. Kita makan masanya. Ha? Masanya Q-Lab Mall. Ini kan jalan ke Impiana Jaya. Ke sana, just coffee. Ada YouTuber sana tu, YouTuber sana. Yeah. My friend, my neighbor, that is sana. Sini, don't my friend. Subscribe to channel also. YOFW in Brunei. Yeah. Jiran seru ni, geng, sebelah. Jiran-jiran ko. Jiran-jiran. Kemana ni, Ron? Impiana Jaya. Jalannya mana? Sini lah pula. Sini, sini lah. Impiana Jaya ni. Awak perlu di sini. Break time, break time. Jiran seru ni. Ini Senajib. Ya. Najib. Najib kerja lawak SM ada deh. Panas geng hari ni, geng. It's so hot, guys. Yes. Apanya? It's so hot, guys. So ni ada berita ni bagi geng. Pasal bunyi-bunyinya ada positif ah. Jangan takut ni. Awe. Tahu benar tenden dah tahu lah. Ini kami tunggu anak. Update dari kesihatan sidang media. Lainnya pakai mask ane. Hey, don't forget to wear your mask, guys. When you guys are going out. Laju dari kita, jalan kita. Awak. Alih muiyong wah. Awak. Laju jalannya, geng. JJ ni. Bertamu cuma. Okay, geng. Ini bangunannya, geng. Okay, sampai sudah sini nah. Nak tahu apa nama bunganannya ni pulang ah. Jaya Impiana. Jaya Impiananya seru ni. Eh, Impiana Jaya. Oh, cucu-cucu pisang. First floor. Pasal melihat ini. Ni. Hai, kami ini kami sampai sudah naik atas lift sudah. Jalan ke masa, lama masa. Lama masa, lama masa. Home flavor. Ini nak cuma ni sebenarnya. Iced coffee. Apa ni kan? Panas lah. Satu panas. Aku biasa yang sajuk. Biasanya sajuk kah? Kalau panas yang mana pulang ni? Betul lah biasa sajuk. Cheese. Apa yang biasanya sajuk ke panas? Bahagianlah try yang sajuk sejak. Because it's a hot weather. Which is misty. I come here for the cheese. Ah, Nana. How to drink? First. Don't use straw. Oh, no. You know, just need to double coffee. And then after that, I don't know what is this. Press a note. Kerang kita ni dah yang live ha. And then you have to tilt it 45 degrees. Then baru tak, ah, jatuh. Okay, ada yang something that caught my eyes. I like something. Kalau ia lawak. Apa kata? Jadi bekas bayang lagi. Oi. Apa kata? Lawak. Boleh masuk tak? Peninya nak. Beragam. Assalamualaikum. Wow, masya Allah, tikus bayang jenis. Tikus bayang. Wow. Macam geng jenis ni geng tikus bayang je. Sejadah, ah sejadah banyak mandina. Ih, ni apa? Kau sejadah jenis. Oh, tu traveling sejadah. Huh? Oh, boleh lipat jadi satu. Oh, net. Sejadah travel geng. Oh, jadi satu ah, portable traveling. Put in your bag. Oh, no, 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 come, come, come. This is the instruction. I just wanna see first you open no straw. And then oh this one is for this. Sip. Oh this one. Yeah. Then you have to sip. Yeah. Mana tahu ni $9. First time ever. First. Ayah. Straw mana? Mana pakai straw? Guncang dulu. Depan yang guncang. Bismillah dulu baca doa dulu. Nampas. Lepas tu cheese-nya dulu, lepas tu baru tehnya. Oh, cheese-nya dulu. Kelihatan? Oh. Siapa balikan? Eh, kembang dulu ku terus teh. Ah, atuh boleh. Boleh bagi panas lah, tapi sajuk tak nyaman. Nyaman. Sekarang dah tidur apa? Betah bilang sudah ni geng. Bukan ni. Oh, sama juga. Ya. Yang baru cubalah. Oh, ni. Kemalahan balik yang jasmine sama teh ke yang kembali. Mana minum ah?
Terus kita salah bukannya? Nah. Baru saat guys. Sanggup berjalan just for the coffee. Perjumpaan di Facebook. Nyaman. Try teruslah. Best apa sih pak? Original, dark chocolate, Oreo, Milo, and dark cheese. Ada lagi cheese. Okay, let's try the dark chocolate sama cheese. Take away. Dua tu. Dark chocolate sama yang cheese. Satu sendiri. Alhamdulillah. All the best. Thank you. Oh, local. Yeah, from home base, and then they became this. They became this now. Nah, terus. Ragada. Ah, dah lupa. Silaturahim mana terus? Dah lupa JJ kerja sini geng. Nak banyak, malu. Malu lah. Angkanya kambang. Wani namanya. Auni. Kami balikan sirot tiramisu cheese. Balikan ke berkirim? Berkirim. Tiramisu kopi. Plastik ada kan? Minum. Saya jalan jauh. Jangan minum. Rudy punya sirot tiramisu. Jangan lupa like geng, like, subscribe. Tunggu kopi ya sirot ni geng. Apa tu? Kopi apa popis tu? Popis. Hah? Popis chop. Popis. Dos ke tu? Satu dark chocolate, satu or apa tu tadi? Dark chocolate sama cheese. Berapa tu semua? 11. Freshly fresh. Wuih. This is the chocolate. Ini the cheese. Wow. Sekarang kita ni taste. You fill up. Yang menusulnya geng coklat tu. Yang menusulnya. Iya. Kopi atau kopi ah. Sekarang test dikilap geng. Ni kenapa rasa ni cukup. Okay bro. Sorry lagi bro. Tinggalkan suruh ni. Tu suruh ni belakang. Bye-bye dorang tu. Bye-bye. Bye-bye. Time to go to kill up more. Let's go back guys. Jalan lagi balik. Mengasak parut. Mentes popis. Popis atau popi yang dia ketawa namanya. Ada apa ni? Hazelnut. Aku tiramisu. Banyak kita tu. Nakuan. Sirut je tu. Kampang eh. Dia mesti jalan biasa. Jalan biasa saja. Oh. Santai saja kak. Zebra crossing je. Safety is our number second priority. Let's go. Lahan bandar eh. Lahan bandar. Laju panas, wah panas. Laju salah. Laju salah. Lahan salah. Salah. Berdiri pun salah-salah juga. Sirut punya. Hah? Apa? Dancing ya. Sirut punya geng. Habis geng emasnya. Sini ya. Gaya apa emasnya habis lah. Gak kuat. Jangan lupa kopi ya coklat ah. Makan kopi lagi je. Bapak apa? Bah tunggu sana. Tunggu aku lah. Bapak. Habis geng emasnya geng sini ya. Nanti ni tinggal. Kau boleh buat woi. Cheese. Ah cheese. Sama cokodak. Uy. Kita ambil pakai sebelah ano. Ya, dengar crunchnya. ASMR terus. Apa? ASMR. Jangan rompir. Aku satu saja cheese lah. Boleh pisang kan dalamnya? Mantap. Ada pisang gak? Oh pisang. Ada pisang yang dalam lagi. Siapa yang suka manis boleh ni? Chocolatey, crunchy, sweet of natural sweetness. Manis dari pisang, manis dari pisang. Manis dari pisang. Makan. Hoi. Komisian? Nada lah. Tukar. Tukar. Nada. Yang bagi. Itu namanya sharing is caring. Nama yang cheese nyaman, terasa cheese nya. I think terasa. Wow, mantap. Sharing is caring coba. Thank you. Pisang like look like pisang. Okay. Thank you. Ini cheese. Popia cheese, ini popia coklat. Di dalamnya ada pisang lah biasa. Bawah itu cek. Season geng. Timpo. Oh, wah. Nanti show aja. Dia bisnesnya dari rumah. Sudah ya di rumah dan dia sudah buat bisnes.
Impress ko. Boot RM10 semua ni. Semua barang RM10 ni. Di Seri Philip Mall. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan kepada orang ramai bahawa pada hari ini Sabtu 27 Zulhijjah 1442 Hijrah bersamaan dengan 7 Ogos 2021 Masihi 8 kes baru jangkitan COVID-19 telah disahkan di negara ini yang membawa jumlah keseluruhan kes COVID-19 di negara ini kepada 347 orang. 5 dari kes-kes terbaru ini iaitu kes 340 hingga kes 344 didapati mempunyai kaitan dengan salah sebuah pusat pemantauan di negara ini. Kelima-lima kes ini tidak mempunyai sebarang sejarah perjalanan ke luar negara dalam masa beberapa bulan ke belakang. Okey, geng, itu saja geng. Dapat pergi geng. So, dugaan yang maksudnya ada kes baru. Alright. Dapat pelak. Ciao.